Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Hafizah Ismail dalam Berita 3Dimensi, Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan ILID. ILID menerusi kluster kepimpinan telah melaksanakan bengkel peningkatan profesionalisme Alumni Malaysia Future Leader School MFLS Transfer Knowledge bertempat di Pusat Belia Antarabangsa IYC Ceras Kuala Lumpur. Program ini telah melibatkan penyertaan 55 orang wakil pegawai daripada kluster dan bahagian dari ibu pejabat serta kemuasan negara di seluruh negara dengan menampilkan tenaga pengajar iaitu Profesor Dr. Ahmad Rozilan Yunus dari Universiti Islam Antarabangsa Sultan Abdul Halim Muazzaz Shah Unisyams Kedah. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Suwandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah ILID turut berkesempatan menyempurnakan majlis perasmian program. Menurut beliau, bengkel ini juga bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran mengenai kaedah profiling psikometrik kemahiran kepimpinan baharu iaitu track kepimpinan muda ILID, sistem ILID Pro Plus dan sistem pengurusan kepimpinan ILID. Tambah beliau, track kepimpinan muda ILID yang dikenali sebagai ILID Pro Plus ini telah memenangi 2 anugerah di International Eureka Innovation Exhibition 2023 yang telah berlangsung di UniKL MSI Kulim Kedah iaitu Gold Award dan anugerah khas kategori UniKL. Semoga menerusi pengisian sebegini dapat meningkatkan pengetahuan yang lebih meluas dan keupayaan berinteraksi dan memahami kepemimpinan belia masa kini. ILID menerusi bahagian inovasi dan jaminan kualiti dengan kerjasama kluster kepimpinan telah melaksanakan Training of Trainers TOT Malaysia Future Leader School MFLS Pensijilan Akreditasi MFLS bertempat di Akademi Kenegaraan Kuala Lumpur. Program ini telah menampilkan tenaga pengajar daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK dan Perbadanan Harta Intelek Malaysia MyIPO. Menurut yang berusaha Encik Faizal Ikram Ibni Yanin, Pengarah Bahagian Inovasi dan Jaminan Kualiti, program ini bertujuan untuk meningkatkan kepakaran dan kesedaran warga ILID berkaitan akreditasi seperti hak cipta, paten, cap dagangan serta pensijilan latihan berkaitan pengiktirafan pencapaian terdahulu PPT. Yang berusaha Tuan Haji Muhammad Suwandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah ILID turut berkesempatan hadir dan menyantuni para peserta yang terlibat. Yang berusaha Encik Ahmad Syukri Adnan, Ketua Penolong Pengarah Kluster Kepimpinan turut berkesempatan hadir bagi merasmikan majlis penutup bagi mewakili yang berbahagia Datuk Nur Ehsan Haji Cik Mat, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan ILID. ILID menerusi bahagian inovasi dan jaminan kualiti telah melaksanakan kursus peningkatan profesionalisme siri 5 Jom Mahir Excel Dashboard bertempat di Bilik Latihan Biro Pengaduan Awam Putrajaya. Pengisian kursus sepenuhnya telah dikendalikan oleh Recube Solution yang telah menampilkan Puan Zuraidah Sanusi, Pengarah Urusan Recube Solution bagi mengajar para peserta yang terdiri daripada pegawai dan kaki tangan ILID mengenai kaedah menghasilkan dashboard menggunakan Excel. Penganjuran program ini adalah mengambil kira keperluan latihan warga kerja ILID dalam meningkatkan kemahiran berkaitan pengendalian perisian Microsoft Excel dashboard bagi penyimpanan data yang lebih sistematik dan teratur. Yang berusaha Puan Nur Anisa Muhammad, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Inovasi dan Jaminan Kualiti turut berkesempatan hadir bagi menyempurnakan penutupan program dan menyampaikan sijil penyertaan program kepada para peserta. Semoga menerusi penganjuran program sebegini dapat memberikan manfaat serta ilmu pengetahuan dan kemahiran yang baharu kepada warga kerja ILID. Okey, baiklah, sebelum berakhir, tahukah anda kod sukan selamat yang telah dilancarkan oleh Kementerian Belia dan Sukan pada Mac 2023 yang lalu merupakan panduan dan rujukan kepada komuniti sukan berkaitan skop sukan selamat dan tanggungjawab komuniti sukan secara jelas dan menyeluruh, berpandukan kepada garis panduan antarabangsa dan juga undang-undang tempatan.
Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi ILIT di www.ilit.gov.my. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.